Sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. A'udzu billahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi ulumikum wa bi ulumi sa'iri sholihin ila qala. Faslun, perihal kebersihan. Lazimkan diri dalam kebersihan. Wahai saudaraku, burukannya serta cara untuk melengkapkan diri dengan kemuliaannya, keutamaannya, maka Imam Ghazali sudah pun mengumpulkan semua ini dalam bahagian kedua daripada kitab Ihya Ulumuddin. Saya kira wajarlah anda mengenal semua itu dan memakai apa yang ditunjuki di dalam buku itu. Di antaranya patut diperhatikan tentang kebersihan al-lahiriah. Ini boleh dicapai dengan meninggalkan segala kesalahan dan melakukan semua kebetulan. Maka barang siapa yang memperindahkan kelahirannya dengan melazimkan amalan-amalan yang soleh dan mengasahkan kebatinannya dengan kelengkapan akhlak yang terpuji, niscaya akan sempurnalah kebersihannya. Kalau tidak sempurna semua sekali, akan memperoleh sebahagian daripadanya sekadar penjauhan dirinya daripada kemungkaran akhlak dan amalannya, dan pendekatan dirinya kepada kebaikan akhlak dan amalannya. Di antara bahagian kebersihannya, Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam fasal ini ada menyentuh tentang pentingnya menjaga kebersihan dan meletakkan beberapa hadis yang menyatakan kalau kebersihan itu bahagian daripada agama dan kebersihan itu disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala banyak menyentuh tentang perlunya menjaga kebersihan. Innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Punya Allah suka kepada orang bertaubat dan Allah suka kepada orang yang bersuci. Allah Subhanahu wa taala memuji golongan ahli Quba ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam berhijrah dan singgah di Quba. Lalu pujian Allah kepada orang-orang berada di Quba adalah mereka suka bersuci. Fihi rijalun yuhibbuna ay yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Di sana, yakni di tempat yang dibina bangunan masjid, yaitu Masjid Quba, ada orang-orang yang suka bersuci. Maka Allah suka kepada orang yang suka bersuci. Ayat ini mengaitkan bagaimana kesucian seseorang menjadi sebab mendapatkan kasih sayang dan cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian terdapat beberapa pengertian tentang kesucian atau kebersihan. Di antaranya adalah kebersihan luaran.
kebersihan pakaian, kebersihan wajah, kebersihan rumah, kebersihan tempat, dan yang terpenting sekali adalah kebersihan hati dan jiwa. Bersihan hati daripada noda-noda, daripada akhlak-akhlak yang mazmumah, seperti riya, seperti ta'ajub, seperti sombong, seperti rakus, seperti buruk sangka, hasad dengki. Semua itu adalah bahagian daripada kotoran-kotoran yang mengotori hati dan jiwa. Seperti pada tubuh badan seseorang bila ada habuk, ada kena tinta atau ink, maka kita akan bersihkan daripada habuk, daripada najis, daripada hal-hal yang tidak yang tidak bersih. Dan sebab itu kita ada cermin supaya kita nampak kemas. So kita pun ada washing machine untuk kita cuci kita punya baju. Kita pun ada vacuum cleaner untuk kita bersihkan kita punya karpet di rumah, kursi. Kita ada sabun untuk kita bersihkan badan kita, bersihkan kereta kita, dan seterusnya. Semua itu bahagian daripada kebersihan-kebersihan luaran. Dan baginda Rasulullah amat mengambil berat tentang kebersihan luaran ini juga. Walaupun kebersihan dalaman adalah yang lebih utama. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak pandang rupa dan paras kamu. Tidak dipandang pakaian kita pakai ini made in apa. Allah tak pandang kereta yang kita pakai itu apa dia punya jenama. Allah tak pandang rumah kita itu seluas mana, berapa biliknya. Allah tak pandang pun apa saja daripada luaran itu. Itu semua bahagia yang boleh dikongsi antara kita dengan orang tak beriman pun. Kita nak pakai kereta hebat, orang lain pun mungkin punya kereta lebih hebat. Kita ada rumah luas, orang lain mungkin rumahnya lebih luas. Kesemua itu tak ada nilainya nak dijadikan ukuran kemuliaan di sisi Allah kecuali kalau didasari dengan takwa. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihah. Bukanlah harta kamu, bukanlah anak keturunan kamu yang boleh mendekatkan kamu dengan Allah untuk mulia di sisi Allah. La anak wala zurriyah, wala harta, wala apa saja, wala jawatan. Kecuali bila digunakan ianya di jalan Allah. Bila ada anak didik di jalan Allah, itu kemuliaan baginya. Bila ada harta digunakan di jalan Allah, itu kemuliaan baginya. Faham tak? Dan daripada luaran ini, walaupun diberi perhatian kebersihan oleh baginda Rasulullah, namun kebersihan dalaman adalah yang lebih utama. Oleh sebab itu akan diuraikan nanti oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad, bagaimana agama ini menjaga tentang kebersihan. Bagaimana agama ini menjaga kebersihan luaran. Faham tak? Ada berkenaan dengan pentingnya menjaga kebersihan. Nah, lalu kemudian kebersihan juga merangkumi kepada perbuatan. Perbuatan bersih daripada perbuatan maksiat. Daripada perbuatan mungkar. Daripada perbuatan keji. Bila mata kita digunakan untuk melihat hal yang baik, lalu dihalang daripada melihat yang tidak baik, dengan begitu kita menjaga kebersihan mata. Kalau telinga kita gunakan untuk mendengarkan perkara yang baik, Quran, zikir, salawat, tazkirah, rauhah, maka dengan begitu kita sudah menjaga kebersihan telinga ini. Dan bila kita mengelak daripada mendengar perkara yang tak baik, mengumpat, makian orang, hal-hal yang haram, dengan begitu kita telah menjaga telinga daripada kotoran-kotoran yang mengotori telinga atau mengotori pendengaran. Demikian anggota badan kita yang lain. Dengan kata lain, bahagian daripada kebersihan adalah meninggalkan dosa-dosa, maksiat-maksiat, yang mana maksiat dan dosa itu umpama kotoran. Dosa dan maksiat umpama kotoran.
Sehingga seseorang itu terkadang bajunya bersih, keretanya bersih, rumahnya bersih, namun penuh dengan kotoran dosa dan maksiat. Wafil hadis dinyatakan baginda bersabda, kalau seseorang itu melakukan dosa, akan diberikan noda hitam pada hatinya. Sehingga semakin banyak dosa dilakukan, akanlah menjadi gelap hati tersebut. Dan seseorang itu kalau berbuat taat akan diberikan warna putih, yakni bersih. Karena putih simbol kepada kebersihan. Sehingga hatinya itu menjadi bersih karena banyak ketaatan yang dilakukan. Dan dengan demikian kita berpeluang. Adakah kita menjaga kebersihan atau tidak? Kalau kita menjaga kebersihan, kebersihan mana yang kita jaga? Adakah kebersihan pakaian, badan, dan tempat sahaja? Atau termasuk kita menjaga kebersihan daripada perbuatan maksiat yang dilakukan oleh anggota badan atau oleh hati? Yang terakhir inilah yang terbaik, yaitu menjaga kebersihan luaran, menjaga kebersihan perbuatan, dan menjaga kebersihan hati. Menjaga kebersihan luaran, pakaiannya bersih, badannya wangi, rambutnya disikat, wajahnya dirapikan, kukunya dipotong. Kalau berkeringat dan ada bau tak sedap, segera untuk membersihkan diri. Memakai siwak untuk tidak ada bau mulut. Memakai wangi-wangian supaya tidak mengganggu orang lain. Ini kebersihan luaran. Kebersihan anggota badan, menggunakan anggota badan ini di tempat yang baik dan tidak menggunakan tempat yang baik, dan tidak menggunakan di tempat yang tak baik. Karena dia telah menjaga kebersihan perbuatan. Dan kalau dia menjaga hatinya daripada riya, daripada sombong, daripada takabur, daripada buruk sangka, daripada jealous dengan kemajuan orang lain, maka dia adalah orang yang bersih badannya, bersih perbuatannya, bersih hatinya. Bertuahlah orang tersebut karena menjaga kebersihan secara keseluruhan. Paham Tom? Hada yang termasuk daripada orang-orang yang disenangi oleh Allah sebab bersih. Semuanya bersih. Luarannya, perbuatannya, dan termasuk dalamannya atau hatinya. Akan diuraikan bahagian-bahagian kebersihan oleh Imam Al-Haddad. Gerak. Di antara bahagian kebersihan yang lahir, yaitu apa yang ditunjuk oleh syarak dari menghilangkan kekotoran di penghujung anggota-anggota badan, menghilangkan kotoran-kotorannya serta membersihkannya dari hadas-hadas, yakni besar dan kecil, dan najis-najis yang antaranya mencukur bulu-bulu kemaluan, mencabut bulu ketiak atau mencukurnya, menggunting misai, memotong kuku, dan memotong kuku ini ada caranya. Iaitu hendaklah dia memulakan dari jari telunjuk kanan sampai ke jari kelingkingnya. Kemudian dari jari kelingking kiri kepada ibu jarinya. Dan diakhiri pula dengan ibu jari kanan. Adapun kaki, maka dimulakan dengan jari kelingking kanan sampai ke jari kelingking kiri. Sama seperti melakukan penyalaan dalam berwuduk. Adalah hukumnya makruh melambat-lambatkan membuat semua ini lebih dari setiap 40 hari sekali. Aywa. Mulakan oleh Imam Al-Haddad dengan membersihkan anggota luaran. Seperti membersihkan bulu, baik itu pada bulu ketiak atau kemaluan, dan juga memotong kuku berdasarkan dengan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menekankan tentang kebersihan. Beliau bersabda, "Khamsun minal fitrah." Ada 5 perkara bahagian daripada fitrah. Yakni fitrah ini simbol kepada kesucian. Yang namanya suci adalah bersih. Khamsun minal fitrah. Ada 5 perkara bahagian daripada kesucian fitrah. Yang pertama, al-khitan, berkhitan. Bahagian daripada kebersihan, menjaga daripada sisa-sisa najis. Nah, yang kedua,
qassus syarib. Qassus syarib, menipiskan misai. Jangan sampai misai itu menutup bibir. Yang ketiga, natful ibid, yakni apa itu, membersihkan bulu ketiak. Yang keempat, halqul anah, membersihkan bulu di sekitar kemaluan. Yang kelima, taqlimul adhafir atau kama qala, memotong kuku. Nah, kesemua ini bahagian daripada fitrah, daripada kesucian. Dijelaskan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad cara membersihkan, cara memotong kuku. Katanya bermula daripada tangan kanan, daripada ibu jari dulu. Daripada jari telunjuk. Jari telunjuk sebelah kanan ya, jari tengah, kemudian jari manis, kemudian jari kelingking. Lepas itu pindah ke tangan kiri. Start daripada jari kelingking, jari manis, jari tengah, jari telunjuk, ibu jari sebelah kiri, diakhiri dengan ibu jari sebelah kanan. Mula daripada kanan, berakhir pun juga dengan sebelah kanan. Ada cara memotong kuku dan digalakkan memotong kuku dan membersihkan yang disebutkan tadi pada hari Al-Jumu'ah. Disebabkan ingin melaksanakan sholat Jum'ah dalam keadaan sebersih-bersihnya. Karena ingin melakukan amal ibadah Al-Jumu'ah. Naam. Walihada makruh bila selama 40 hari tak dibersihkan. Kuku, wala bulu, wala yang lain. Lihada diperhatikan jangan sampai kuku panjang sangat dan juga yang lainnya untuk menjaga kebersihan pada tubuh badan. Nah, dan kuku yang sudah dipotong baik kalau ditanam karena apa yang terpisah daripada manusia, yang manusia asalnya daripada tanah, kembali pun juga pergi ke tanah. Nah, Semua itu ialah untuk menghilangkan kotoran-kotoran yang mungkin berkumpul pada lipatan-lipatan badan dan celah-celahnya dengan air, dan dari tahi mata yang terselit-selit di kedua belah mata, dan kotoran yang tersumbat pada kedua lubang hidung, dan juga sisa-sisa makanan yang terselit-selit pada gigi-gigi dengan menyela-nyelanya dan sebagainya. Membersihkan mulut dengan bersugi. Saudaraku, hendaklah anda membersihkan mulutmu pula dengan bersugi, dengan siwak atau berus gigi. Kalau boleh dengan kayu arak, itulah yang lebih utama. Perbuatan ini lebih kuat dituntut ketika hendak masuk beribadat. Taklah juga membasuh pakaianmu dengan air setiap kali ia terkena kotoran tanpa keterlaluan, ataupun menyerupai perbuatan orang-orang yang terlalu mewah. Termasuk adab tertib kebersihan lagi ialah meminyakkan janggut dan menyikatnya. Demikian pula dengan setiap rambut yang hendaklah disikat dibersihkan. Kemudian bercelak pada setiap mata 3 kali, dan adalah Nabi SAW selalu bercelak pada setiap malam begitulah. Kemudian memakai air wangi dan biar diperbanyak daripadanya. Dia dapat menghilangkan bau-bau yang busuk dari badan manusia dan dari selainnya, dan lebih dianjurkan memakainya ketika hendak hadir solat Jumaat dan semua majlis kaum muslimin. Adalah Rasulullah SAW sangat suka memakai air wangi itu dan sangat selalu memakainya. Dan ada kalanya sampai terlihat bekas-bekas air wangi di celah-celah kepalanya. Semua itu ialah untuk menunjukkan kesunatannya. Kalau tidak, memang badan Nabi alaihissalam selalu wangi sehingga tidak perlu kepada air wangi lagi. Sampai-sampai para sahabat sentiasa mengambil peluh-peluh beliau untuk dijadikannya sebagai air wangi. Dianjurkan pula bagi orang lelaki memakai air wangi sampai tercium wanginya dan kelihatan tandanya. Namun orang perempuan adalah sebalik dari itu. Aywa. Ada beberapa perkara yang terkait dengan kebersihan. Di antaranya adalah pada anggota badan. Kadang-kadang badan seseorang ini mungkin karena keringat atau karena terkena panas matahari, jadi
ada macam apa nama, macam kalau digosok sedikit keluar hitam-hitam. Perlu untuk seseorang itu menjaga kebersihan, dibersihkan sehingga tidak menimbulkan perkara-perkara yang tidak baik seperti bau yang tidak sedap pada tubuh badan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat seseorang atau ada seseorang yang datang ke masjid dalam keadaan dia memakan bawang putih atau menggunakan bawang putih pada badannya karena ada luka. Kemudian bau bawang itu bercampur dengan keringat dan masuk dalam ruangan masjid dan dalam keadaan cuaca yang panas sehingga bau itu kurang senang atau kurang nyaman. Mengganggu kepada orang-orang yang salat. Maka baginda Rasulullah bersabda, siapa yang makan makanan seperti ini, yakni makan bawang putih, maka tak boleh mendekati musalla, tak boleh pergi ke masjid. Tujuannya adalah bukan tak boleh salat ke masjid, karena bau itu boleh mengganggu orang lain yang sedang berjamaah di dalam salat. Karena hal ini mengganggu, sementara salat itu perlu fokus, perlu khusyuk, dan tak boleh ada gangguan, termasuk daripada bau-bau yang tidak sedap. Oleh sebab yang demikian, kenapa di dalam Al-Quranul Karim digalakkan orang kalau nak salat diperintahkan untuk berhias. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ambillah perhiasan kamu ketika kamu pergi ke masjid. Maksudnya di sini ambil perhiasan, menutup aurat, berpenampilan rapi, kemas, ketika hendak menuju ke salat. Dan tidak digalakkan untuk pergi ke salat dalam keadaan yang tidak rapi, dalam keadaan bau tak sedap. Faham Tom? Kalau daripada tempat kerja dan kerjanya itu mungkin kerja berat, mungkin kerja bangunan atau kerja buat jembatan, time salat, tukar, bawa kain pelekat ke baju yang khas untuk digunakan salat. Bersihkan diri pakai wangi-wangian supaya menghadap Tuhan itu dalam keadaan yang terbaik. Faham Tom? Hadza berkenaan dengan pentingnya menjaga kebersihan. Menjaga kebersihan mulut dengan dengan menggunakan siwak atau brush gigi, mengelak daripada bau mulut yang tidak sedap. Juga menjaga rambut, baik itu janggut ataupun rambut. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa kalau ada alat-alat kebersihan yang selalu dijaga dan dibawa oleh Rasulullah. Di antaranya beliau membawa minyak wangi. Di antaranya beliau menggunakan celak matanya. Di antaranya beliau membawa sikat rambut. Di antaranya beliau membawa cermin. Di antaranya beliau membawa al-midrah. Midrah ini macam penjepit untuk rambut supaya tak kembang ke atas. Kadang-kadang memakai duhun. Duhun ini minyak rambut. Supaya kalau digunakan minyak itu sampai rambut Nabi tebal. Jadi kalau pakai minyak dia nampak rapi. Di antaranya adalah siwak yang dibawa oleh baginda Rasul. Di antaranya juga alat untuk potong kuku pun juga dibawa oleh Nabi. Kesemua itu terkait dengan kebersihan. Motong kuku, kemudian cermin untuk melihat supaya nampak rapi atau tidak rapi, kan, sikat untuk rambut, untuk juga janggutnya, kemudian minyak wangi untuk wangi-wangian, semua terkait dengan masalah kebersihan. Itu diambil berat oleh baginda Rasulullah. Walaupun kata Imam Al-Haddad di sini pun mengatakan kalau baginda Rasulullah ini tak pakai minyak wangi pun dah wangi. Justru wanginya Nabi ini lebih wangi daripada minyak wangi. Namun beliau memakai wangi-wangian untuk nak tunjuk kepada umatnya sunnah pakai minyak wangi dan juga tidak nampak dia bau busuk dengan tidak memakai minyak wangi. Dan bila memakai minyak wangi, hendaklah pandai menempatkan diri di mana dia mesti pakai minyak wangi. Jangan pakai minyak wangi hanya ketika di luar sahaja.
Betul, kita digalakkan pakai minyak wangi ketika sholat, ketika nak pergi pejabat, ketika nak pergi ke masjid, ketika nak pergi meeting. Di rumah pun juga sebelum tidur pun pakai minyak wangi. Jangan lepas makan tom yam ke, wala kari ayam ke, wala lepas makan ikan bakar ke, tidur bawa ikan bakar. Faham tuh? Tak pakai wangi-wangian. Di rumah pun pakai wangi-wangian. Ketika hendak tidur pun pakai wangi-wangian. Pun barangkali malam tu malam terakhir bagi kita. So kita pun sudah bersedia berjumpa dengan Tuhan dalam keadaan wangi luaran. Dengan harapan pun juga wangi. Tom, ada beberapa hal yang dianjurkan. Baginda Rasulullah pakai ismit. Pakai ismit itu celak. Dan pakai celaknya witir. Sebelah kanan tu 3, sebelah kiri pun 3. Kadang 5. Kalau 5, sebelah kanan 3, sebelah kiri 2. Jadi 5. Faham tu? Hada memakai celak. Digalakkan untuk memakai celak. Menyikat rambut pun demikian. Nah, gerak. Pelihara diri dari segala macam najis. Wahai saudaraku, hendaklah anda sentiasa menjaga diri dari segala macam najis. Maka jika sesuatu najis mengenai badanmu dan dia masih basah lagi, hendaklah anda segera membasuhnya. Dan jika anda berjunub, yakni berhadas besar, hendaklah segera mandi. Kerana orang yang berjunub itu adalah terhalau dari hadrat Allah Subhanahu Wa Taala, dan sebab itulah diharamkan baginya untuk duduk di masjid dan membaca Al-Quran. Ada suatu berita yang mengatakan bahawa para malaikat tidak masuk ke dalam rumah yang ada di dalamnya orang berjunub. Kalau para malaikat sudah keluar dari rumah itu, tentulah para syaitan pula akan menggantikannya dari semua penjuru. Sebab itu, awaslah, jangan sampai anda makan, minum atau tidur sedang anda dalam keadaan berjunub. Hingga anda akan terdedah kepada bahaya-bahaya yang banyak. Jika anda tiada dapat mandi dengan serta-merta, maka jangan lupa membasuh kemaluanmu lalu berwuduk. Aywa. Ada bila orang dalam keadaan janabah dan ada sebab-sebab yang menghalang untuk dia terus segera mandi. Jangan lupa untuk membersihkan kemaluannya dan juga berwuduk. Berwuduk dengan niat untuk dia boleh tidur. Supaya walaupun dia dalam keadaan hadas besar, tetap dilakukan sunnah dan adab ketika hendak tidur, iaitu dalam keadaan berwuduk. Bila ia boleh mandi dengan segera, yang demikian itu adalah afdal. Kerana orang yang dia dalam keadaan janabah, dan kalau kekal dalam keadaan janabah, malaikat boleh tidak masuk ke rumahnya. Apa sebabnya? Sebab malaikat suka kepada orang yang bersuci. Allah suka kepada orang bersuci, malaikat pun suka. Dengan demikian, yang tak bersuci, lebih-lebih lagi kalau dalam keadaan hadas besar, maka dalam hal ini, walaupun bukan berdosa, orang berada dalam keadaan hadas besar, cuma dalam keadaan najis. Kalau dalam keadaan najis, dalam keadaan kotor. Dengan demikian, malaikat tak suka kepada tempat-tempat atau hal-hal yang kotor. Maka malaikat tidak mendekat. Dan juga kalau malaikat tidak mendekat, yang mendekat adalah syaitan. Karena syaitan adalah suka kepada hal-hal yang kotor. Nah, ada pentingnya menjaga kebersihan daripada najis. Nah, kalau ada hal-hal najis yang kena kepada diri kita, pada pakaian atau pada badan, segera untuk dibersihkan dan tidak menunggu lama untuk membersihkannya. Gerak. Lazimkan diri selalu berwuduk. Wahai saudaraku, hendaklah anda selalu memperbaharui wuduk bagi setiap sembahyang yang fardu, dan jagalah dirimu agar anda sentiasa dalam keadaan bersuci. Perbaharuilah wudukmu setiap anda berhadas, kerana wuduk itu adalah senjata orang mukmin. Dan bila anda selalu bersenjata, tidak akan berani musuhmu mendekatimu. Sekali peristiwa telah datang seorang lelaki kepada Tuan Guru Syekh Abdul Hasan Ash-Shadhali radhiyallahu ta'ala anhu, meminta mengajarkannya ilmu kimia, yakni ilmu mengubah logam menjadi emas atau perak menurut istilah lama. Maka Tuan Guru itu menyuruhnya tinggal bersamanya selama setahun.
mensyaratkannya supaya segera berwuduk apabila dia berhadas. Kemudian sembahyang sunat wuduk 2 rakaat selepasnya. Kemudian barulah dia akan mengajarkannya ilmu kimia. Itu sesudah cukup setahun dia tinggal bersama tuan guru itu, pada suatu hari dia pergi ke perigi untuk menimba air seperti kebiasaannya. Maka didapati timba yang ditariknya dari dalam perigi itu penuh dengan emas atau perak. Dia merasa kagum, lalu mencurahkannya semula ke dalam perigi itu kerana zuhud kepadanya. Kemudian dia segera mendatangi tuan guru itu seraya memberitahunya apa yang telah berlaku. Lalu dijawab oleh tuan guru itu, kini sekarang seluruh dirimu telah menjadi kimia dan dijadikan lelaki itu sebagai seorang da'i ke jalan Allah Ta'ala. Subhanallah. Ada anjuran untuk menjaga al-wudu. Dan diberitahukan kalau wudu ini umpama senjata bagi orang beriman. Yang kalau orang bersenjata, maka dia memiliki pertahanan. Kalau ada pertahanan, maka tak mudah dikalahkan. Senjata yang dimaksudkan di sini adalah kekuatan pada diri sendiri untuk tidak mudah diganggu oleh syaitan. Sehingga seseorang yang membiasakan diri dalam keadaan bersuci, dalam keadaan berwudu, tidak mudah diganggu oleh syaitan. Sebabkan wudu itu umpama senjata, umpama benteng bagi seseorang. Hadza berkenaan dengan pentingnya wudu. Dan tidak semestinya berwudu itu ketika hendak salat, tetapi berwudu pada setiap saat. Walaupun amat digalakkan berwudu pada sesetengah tempat, seperti hendak tidur, sunnah berwudu. Hendak hadir majlis ilmu, sunnah berwudu. Hendak mendengarkan hadis, sunnah berwudu. Ketika mengajar, sunnah berwudu. Beberapa tempat yang digalakkan untuk berwudu digalakkan, seperti juga kalau seseorang ingin mendekati istrinya, sunnah berwudu. Beberapa tempat ini digalakkan untuk seseorang berwudu. Di sebagian tempat yang lain jadi wajib. Pada umumnya sunnah juga berwudu walaupun tak ada pada tempat-tempat tadi. Nak pergi kerja ataupun nak keluar rumah, bermusafir, biasakan diri berada dalam keadaan berwudu. Paling tidak kita berada dalam tempat yang selamat kerana benteng wudu yang kuat melindungi kita daripada gangguan syaitan. Ada hikmah yang besar pada wudu bagi seseorang. Kadang-kadang seorang dengan wudu dijaga daripada beberapa perkara yang membahayakan dan memudarakan tanpa dia sadar. Faham tom? Oleh hadza gal di antara keistimewaan daripada orang yang berwudu dan menjaga wudu, baginda Rasulullah ketika Isra Mi'raj ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala satu keajaiban di mana mendengarkan suara langkah kaki Bilal di surga walaupun Bilalnya masih di dunia. Kemudian ketika balik ke dunia, Nabi bertanya kepada Bilal, "Wahai Bilal, aku mendengar langkah kaki engkau di surga. Amal apa yang kamu buat?" Katanya, "Ya Rasulullah, saya tidak pernah batal wudu kecuali saya berwudu balik dan sholat 2 rakaat. Sunnah wudu." Amalannya simpel. Setiap kali batal wudu, dia berwudu. Oleh sebab demikian, biasakan keluar daripada bilik air itu, tak keluar daripada tempat-tempat bilik air atau tempat wudu, melainkan dalam keadaan berwudu. Keluar bilik air, ada tempat wudu, pergi wudu. Tak ada tempat wudu, wudu dalam bilik air. Yang penting keluar dalam keadaan suci. Paham tom? Ada digambarkan ada seorang dia datang kepada Imam Abul Hasan Syadzili, yaitu syekh kepada tariqah Syadziliyah. Katanya dia nak belajar ilmu kimia. Ilmu kimia ini ilmu yang boleh mengubah tembaga boleh jadi emas. Ada ilmunya yang tersendiri. Katanya kalau kamu ingin belajar ilmu itu, kau kena duduk dengan aku selama 1 tahun. Hari-hari disuruh untuk menjaga wudu dan sholat 2 rakaat selepas wudu.
Ada perigi di situ. Setiap kali dia ambil air, setiap kali batal wudu, dia pergi ambil air wudu. Salat 2 rakaat. Hari-hari macam tu. Selama 1 tahun, dia pergi dah berlalu 1 tahun, dia merasakan nikmatnya wudu, rahasianya wudu, hikmahnya wudu. Kali waktu tu dia nak berwudu, dia ambil air keluar daripada perigi itu, baldi bukan berisi air, berisi emas. Aku cari air bukan cari emas, tuang balik dia punya emas. Dah tak ada nilainya emasnya. Apa sebabnya? Dia dapat yang lebih bernilai. Rahasia daripada al-wudu. Faham dong? Gerak. Selalu sembahyang sunat wudu. Wahai saudaraku, hendaklah anda biasakan sembahyang 2 rakaat sunat wudu sehabis berwudu. Jika ini pun anda tidak dapat melakukannya, berusahalah jangan anda meninggal wudu ketika duduk di masjid, ketika membaca Al-Quran, belajar atau mengajar ilmu pengetahuan, ketika berzikir dan sebagainya daripada ibadat-ibadat yang lain. Jika anda berwudu ataupun mandi, awas jangan hanya membuat yang fardu saja. Malah hendaklah anda membuat sunat-sunatnya dan adab tertibnya sesuai dengan apa yang anda tahu dari cara-cara mandinya atau wuduknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebersihan bila mandi. Hendaklah juga anda bermandi pada waktu-waktu yang lain dengan niat membersihkan diri meskipun anda tidak berjunub. Ada berita yang menganjurkan supaya mandi pada hari Jumaat bagi siapa yang hendak menghadiri solat Jumaat itu. Ini jangan sampai ditinggalkannya. Meskipun orang yang sudah bersih itu merasakan ini tidak perlu, tetapi pada setengah-setengah waktu atau pada setengah-setengah orang mungkin ini sangat perlu. Apabila sudah selesai berwudu atau bermandi, maka bacalah doa ini. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Aku naik saksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah yang esa, tiada sekutu baginya, dan aku naik saksi bahawa Muhammad itu adalah hambanya dan rasulnya, yakni utusannya. Ya. Dalam berwudu ada wajib, ada sunnah. Dalam mandi wajib, ada rukun, ada sunnah. Maka dalam hal ini sebagai seorang muslim mukmin yang haris, yang sungguh-sungguh untuk mendapatkan pahala, maka dia tidak hanya fokus kepada yang wajib sahaja. Akan tetapi yang sunnah pun juga tidak diabaikan. Kalau di dalam solat fardu, kita digalakkan menjaga yang wajib dan yang sunnah. Dan yang sunnah menjadi pelengkap kepada yang wajib. Dan demikian dalam ibadah-ibadah yang lainnya, kita digalakkan untuk melakukan yang wajib dan yang sunnah. Justru mengabaikan yang sunnah ini lama-lama dia akan mengabaikan yang wajib. Man tahawana bil adab, hurima alaihi as-sunan, wa man tahawana bis sunan, hurima alaihi al-faraid. Uqiba alaihi bitarkil faraid. Uqib alaih man tahawana bil adab uqib bitarkil sunan wa man tahawana bis sunan uqib bitarkil faraid. Orang yang mengabaikan adab-adab lama-lama diabaikan yang sunnah. Kalau abaikan yang sunnah lama-lama diabaikan yang wajib. Untuk kita jaga yang wajib, jaga yang sunnah. Di dalam wudu rukunnya ada 6. Tapi sunnahnya banyak sunnah wudu. Siwak, kumur-kumur, masukkan air ke dalam hidung dan mengeluarkannya. Lakukan semua 3 kali. Usap seluruh kepala, usap telinga sebanyak 12 kali. Usap leher, melebihkan di dalam membasuh kaki dan tangan. Kesemua itu bahagian daripada adab dan sunnah yang perlu untuk dijaga. Di antaranya adalah sunnah wudu. Ketika selesai daripada wudu, menghadap kiblat, angkat tangan, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawabin, li minal mutatahhirin, waj'alni min ibadika salihin, waj'alni saburan syukura, jadi azkur dzikran katsira subhaka bukratan wa asila. Ada di dalam sunnah selepas berwudu angkat tangan menghadap kiblat sebelum bercakap. Dan di dalam wudu makruh bercakap.
Bagian orang dekat masjid, dekat surau, wala dekat madrasah ke tengah berwuduk, biasanya pipe itu kan ada berderet, itu kan ada beberapa tempat. Sambil berwuduk dia cerita, macam mana tadi meeting? Okey kah? Oh iya okey, exam macam mana? Oh aku boleh jawab sambil basuh tangan. Oh macam mana wuduk ini? Ini bukan kolam renang. Olehada qal ba'd as-salihin, siapa orang yang ingin khusyuk dalam salat, hendaklah dia khusyuk pada wuduk. Sebab wuduk pintunya salat. Maka khusyuklah dalam wuduk, insya-Allah khusyuk dalam. Kita berkenaan dengan pentingnya menjaga adab-adab dan sunnah-sunnah di dalam berwuduk, termasuk di dalam melakukan mandi janabah. Rukun mandi janabah, niat dan air kena kepada seluruh badan. Dua je. Kalau dia masuk dalam swimming pool dan air kena kepada seluruh badan dengan niat, ya dengan begitu sudah terangkat hadas besarnya. Cuma tak dapat fadilah sunnah. Paham dong? Lihada perlu untuk melakukan mandi wajib atau berwuduk dengan adab-adabnya supaya pada setiap adab itu ada fadilahnya. Contohnya, orang yang berwuduk dan memasukkan air ke dalam mulutnya lalu dikeluarkannya, maka tidak dosa pada mulutnya kecuali dibersihkan dan diampunkan oleh Allah. Demikian masuk air ke dalam hidung dan mengeluarkannya, kalau ada dosa yang dilakukan maka dibersihkan dan diampunkan dosa pada hidungnya itu. Demikian kalau membasuh tangan sampai kepada bawah kuku akan digugurkan dosanya oleh Allah. Kalau dia mengusap kepala, sebanyak mana rambut yang kena usap, sebanyak itu dosa diampunkan oleh Allah. Wahakadha, siapa orang yang membasuh tangan dan wajah serta kakinya lebih daripada batasannya, maka ianya menjadi cahaya kepada dia nanti di hari kiamat. Banyak fadilahnya. Namun dalam hal ini amat rugi orang yang mengabaikan fadilah-fadilah tersebut. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita untuk menjaga yang fardu, yang sunnah dan juga yang adab, dan Allah anugerahkan pahala yang sempurna untuk kita. Dan sebagai pelajar, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita istiqamah di dalam melakukan hal-hal yang diperintahkan dan dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Karena khususnya kepada pelajar-pelajar lebih utama untuk meneladani Rasulullah, karena mereka adalah orang yang mencari ilmu dan at-tafarru, melapangkan masanya untuk belajar ilmu agama. Kalau bukan mereka yang lebih istiqamah, siapa lagi yang akan istiqamah? Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita semua al-istiqamah dalam menjaga adab nabawiyah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Qasadtu ila